Sementara itu, penyokong Kedah Darul Aman, KDAFC, boleh menarik lafaz lega apabila Aidin Syahrin Sahak sah akan terus membimbing skuad hijau kuning musim depan. Hala tuju jurulatih kelahiran Singapura itu mula mendapat perhatian sebaik saja pengurusan pasukan baru-baru ini setuju untuk mengekalkan beliau. Menurut Aidil, faktor utama yang membuat beliau setuju kekal bersama kelab itu adalah disebabkan pemain, pengurusan dan juga seluruh penyokong. Aidil Syahrin mula membimbing Kedah pada musim 2019 bagi menggantikan Nizam Azhar dan mengikat kontrak bersama skuad hijau kuning selama 2 tahun. Kewibawaan beliau jelas terbukti apabila tidak mengambil masa yang lama untuk menghasilkan kejayaan buat Kedah. Sebaik menggalas tugas kejurulatihan, beliau berjaya menjulang Kedah sebagai juara Piala FA pada 2019 selain membawa Kedah mara ke final Piala Malaysia musim sama dan menduduki tempat kedua Liga Super pada musim ini. Dan juga